Ni motor charging. Ini tempat letak kabel. So charging 1, 2, 3 biji. Droneskaki. Okay, ni stiker juga ni. Ni stiker tau. Ni kau akan letak dekat hardcase kau. Droneskaki. Ni waranti dia, waranti 18 bulan. Ori drone. Droneskaki. Mantap. Ini kita akan gunakan ni untuk take off melalui tangan. Oh, kecil kan. The best of DJI MAVIC Mini.